Kementerian Kesihatan Malaysia ingin memaklumkan bahawa terdapat 91 kes yang telah pulih dan dibenarkan discharge pada hari ini. Iaitu jumlah discharge terbesar kalau setakat ini. Ya. Ini menjadikan jumlah cumulative kes yang telah pulih sepenuhnya dari COVID-19 dan telah discharge berwad adalah sebanyak 479 kes, iaitu dengan kadar 18.2% daripada jumlah keseluruhan kes.